pejamkan matamu untukku. Dengarlah dunia berkata-kata. Skamer, bukan skamer. Ini dia toke speaker. Walau berubah di mata kita, the beautiness tetap indah. Selagi kau masih percaya. Finally. Hey. Wow. So nice your preparation. Tengok skamer ke? Gitu penampilan. Pagi ni kita nak pergi naik Gunung Angsi. Ataupun hanya mengejar dunia semata-mata. Buat aku masih percaya. Maksud Sam Lagoon ke tu? Timpak ke? Tadi je daripada tadi, tadi bincang lain. Tadi bincang lain. Naik sini tu sini. Sekejap kita move on. Makanan kau ni, Cak, tangga. Ataupun hanya mengejar dunia semata-mata. Keji? Keji, ya? Alhamdulillah, finally we are here, Gunung Angsi. What a nice view. Ramai orang hari ni. Traffic is stuck and you're not moving anywhere. You thought you found a friend to take you out of this place, someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful day. Hey, so kita akan turun ke Ulu Bandar sekarang. Hai, terjun ke air terjun, insyaAllah sampai. Kaki kiri atas, akar, si.
So, alright. Slow ma. Squat, squat. Lebih kurang dah kena lagi berapa? Round 2-3 kilo. Sekarang kita dah sampai Ulu Bendul. So tak tahulah, kita parking dekat Bukit Putus. Tengoklah, maybe kita ambil Grab atau kita jalan kaki.